Turun ya. Oke. Tara rumah di situ. Kita tengah tunggu ja. Awis. So panas. Itulah kerja Awis. Tak ada info siapa bunyi Awis yang tengok YouTube. Tak ada bunyi. Awis nangis. Sekarang rasa lah. Nanti tengah hari dah panas. Kau tak rasa ayah. Dah percaya. Tengok kan dah lari Batam. Taruh je dekat situ lah. Macam kopi dia sambil dekat tu. Ada bukit. Apa perasaan ada bukit? Petang baru boleh pergi. Tak boleh lah petang. Nanti kalau hujan kita tak boleh nak pergi healing. Nanti kita boleh buat TikTok. Dah sampai. Kita pergi makan dekat bawah kolong. Aduh, panas. Belum. Apa tu? Apa tu? Lemak. Ni apa? Ada ikan goreng ya? This is what I eat. Wah, apa tu? Curi. Pisang, sotong, paru and sotong. Air sirap. Punya. Dia punya. Sabu gula melaka. Jadi. Yes. Nasi dengan sup. Sikit patah balik. Kesian ni kena palau. Dadah pula. Dadah tau. Dadah lah. Drug. Papa. Tadi papa dia tanya je. Nasi putih dengan sup. Mak dia makan banyak. Macam-macam. Kami lambat dia makan dia tak nak suap sendiri tu. Kami ke sanalah. Kita tengok betapa kecohnya. Budak ni dengki. Tengok dia yang duduk belakang. Tebok je. Nah, don't take my phone. Budak ni cucu atuk. Nak tidur dengan atuk. Dia tak nak mak dia lagi dah. Yalah. Lapa. Ha, buta. Kiwi. Kiwi ni lah. Ya, diam-diam lah. Kiwi ni nanti kan. Nanti balik. Atuk kat sini lah. Aduh, kejap. Kiwi. Tak boleh kat kafe. Kiwi, Aceh. Dia suka je Zip. Cari. Kiwi.
Tapi Mbak Jin selalu so cantik. Aduh, Kak. Jangan tarik baju Asu. Bapak tak. Bapak. Saya mesti nak kepala Bapak, kepala Atau, kepala Encah, kepala Yang. Good. Duduklah belakang. Duduk belakang lagi. Cantik. Ada Ali sebelah. Ali pun ada bapa. Saya percaya. Tapi Iya, janganlah doakan dia keluar. Kalau dia keluar kita ni tak boleh nak gerak. Okay, dah tak ada line telefon dah tak ada. Emergency. Ya, atas tu je. 700. Oh, ada kuda. Ya, nampak kuda. Mana? Kamu kuda. Dalam baik. Ya, ya nampak kuda dia je. Banyak buntut je kau tengok ya. Dia nampak buntut kuda. Ni rumah anjing. Oh, anjing pun ada rumah. Dia punya pemandangan. So panas. Ya, kicu. Nak pergi cari. Tak tahu. Dekat mana. Itulah pasal. Aku tengok. Dekat TikTok orang macam ramai. Ada lagi farm. Dia punya resort dia sangat cantik. Next destination. Dia mall pada cafe dia pun ramai. Memang pun susah nak turun. So kita go next activity. So panas gila rabak. 2.9 km kita pergi UK Agro Farm. Kita nak tengok kawan dia. So panas, tadi hujan sekejap. Sekejap je hujan. Boleh lah buat rasa-rasa aircon. Hei, budak ni tidur. Baru dah kat sampai, baru dia tidur. Pelan. Abel blood. Kami ya. Sikit lagi. 2.3 km. Aku kat kampung. Nah, Yas pun balik kampung lagi. Aku kamu ni kat kampung. Syahrul, Hafiz, Aiman. Ha, Aziz mereka cukupan. Orang yang cukup jahit pun. Kalau tak dapat sana, nanti aku makan roti. Roti ke mana? Topan. Oh, rugi lah tak ikut. Cikgu yang sendiri ikut. Tak tahu. Saya tak tahu cikgu yang ikut ke tak. Saya rasa tu korang yang boleh ikut. Akif di mana? Akif kampung. Kimi? Akif kampung. Akif dah sakit. Kau tak mana? Sakit lagi. Kedah. Kimi tak tahu kat mana. So, nanti 1.9 baru Kimi masuk Kimi kanan. Kita ada lamba. Sambalik. Ni susu. Yang ni susu punya. Tu dia produce susu, Yas. Untuk hantar ke farm fresh. Diorang main titik diorang ke? Diorang main titik lembu lah. Tak. Dia sedut je. Vacuum. Ingat
Ingat orang main. No, if dia pernah macam manual, kejap lagi kena tendang. Dah sampai. Dah sampai. Okay. Kita sampai. Okay. Kita dah sampai awan tempat kita dulu. Oh, kulit kulit. Dah. Lagi ya. Dah. Okay, kita Hantu. Nak. Ye, panas, tak hujan. Yeay. Yes, go. Ni rasa tempat makan. Senang pegang. Dry grass. Okay. This one is the dry. Good. Then there will be two sessions, which is the first one is you can give the dry grass to the dragon, and second you can give the meat to the baby goat. So the dry grass you can only give to the adult goat, don't give to the young goat. Record. So you can start give them. Ni taruh sini. Dry grass and paint. Oh, benda tu aku tertinggal dekat dalam kereta. You know. Oh, the smell. Korang nak tengok animal kan? Jangan nak banyak cekadak. Kita nak naik benda ni. Dia jalan. Mana baby? Oh, baby dia. Kena kasih lah. Yes, Stacy. Besin. Dia janggut. Of course lah, kambing ada janggut. Tergigit lah sepada muka. Alah, anak dia hitam ni cute. Siapa nak kasih-kasih ya? Oh, dia orang semua cium habis. Oh, dia cium habis. Kenapa dia cium habis? Boleh pegang ke? I don't know, I'm so scared to hold. Pegang. I think this is the girl. Kau makan, kambing makan. Siapa nak? Alah, Kak Asu tak ada. Asu dah kasi habis. Apa? Dia nak. Kasi ya. Tak nak, yes kasi. Asu nak rekod. Siapa nak angkat tangan? Oh, pecah-pecah kuyuh. Ya. Oh. Nah, ni ke sini ni. Okey, ya nak. Kelepok kau. Dia nak jenak lah. Kelepok kau ni tau. Dia marah-marah sikit. Ya, give dia makan. Alah, dia ni suka tak buat kepala macam itu. This is the male one. Wah, dia dah separate. Yalah. Nanti gaduh. Kau tak nampak tak nak? Hello. The fish.